Good morning, gentlemen. Tabo busa ka. Tabo timing kay mo 4:17. Chingi plan to tongo kaisa destination tongo tabo mo ride ka talo. Nok sai ma na tabo no za no sai ko. Chung ko tabo orang simi kenai cheng na yang an dolo phaja chung tabo ko dress ro kong palika chung tabo ong khnai. Okay, chung orang hoje kenai nai. Ge kumar ka to masa join kenai ge chung ka tabo nai tutel. Thank you.
Hey, DJ Bezal. Last time, berapa tahun lalu jauh kan? Kamu nanya berapa? Tadi yang video tadi lihat kan marah-marah lagi kan? Marah-marah. Mui apa yang lawan siapa sih dah? Mui apa yang lawan sih nak tunggu? Jeng tamu kengkorok asam wahabzat. Bisa betul lo mai cara hand bertak lemah ni. Bro, how did you feel the food? Was good. Agas, ini komen. Mui mai tu saya, apa nak nak tahu nak ini? Ang saya le naya kapan pahal leman tu ha? Motor motor mana? अब ना तब टाइम बस इनका तब 10:27 गए अन्य क्या बुझे सामान ऐसी नहीं तो ते देश तो देश ने ते 368 जी गए बुझा हो लाइक दोस्तार बाज़ बने का तरफ बाज़ बने यार वो लोगे सिंह फोने दोस्त का तरफ मसाला लेके माय डाम ठीक है मसाला ने अब ना साइन जाकर ना सिपर फ्रॉम तो कम्पन करो तब मने जी तो Rupak dah, leng lah suka. Orang jauh tolak sama tuinnya fikir. Orang tak kita serap serap tak tongrong naik. Resna lagi na, energy drink dok nengeng na. Link lah. Cheers, cheers, cheers. Kunda sana. Sari, sama. Odeh sana. Odeh sana tama sana sari. Sengonek leng zak tabuk. Isting meneng na red bull bo mix. Pula red bull nengka, but. Oh energy bengli atau apa pun, pura mah batuk juga. Oh, nak tak kesting mah Red Bull, nengai, Guwahati jora, right kan ini, sing silong na. Tidak sih, kita hai tongku. Tahu dah, sana pura ini, sana tuh kurus mah kan ini kok. Apa deh, Jawai, Jawai silong, ke Guwahati na. Sana tuh pula pengen pakai kunci apa lah, aku bawa bosiu, dah la, eh bosiu, bawa bosiu. Pelajaran cara berajak boyang lo. Beli sam video naik kan masak dah ada pulang ya, proof kere. Dah naro sate kisah, dah naro sate. Tunggu tak? Doa cah, jengres nampak orang kisah kotor naik, ada pernah naik. Lebaran nampung, saya tak tahu. Apa nak kaisa kahang tongkong yang gaiman? Yang gaiman mana? Yang gaiman yang hai, oh mana? Aku tu lagi ni, jangan mana? Kaiman, bukan kita tahu, kita pun tak tahu. Lama dia ni kita, yang lama tu, lama kali dia berapa kali berapa, berapa kali pun lain lah, orang ni.